Aman Palestin menyantuni ribuan rakyat Syria yang ditimpa gempa bumi pada Februari lalu menerusi bantuan Ramadan Bersamamu. Agihan, pek iftar serta kotak makanan hasil sumbangan orang ramai itu setidak-tidaknya dapat mengubati kesedihan mangsa bencana selain menjalani ibadah Ramadan dengan lebih selesa. Ketua Misi Sukarelawan Ramadan dan Bantuan Gempa Bumi Syria Ismail Muhammad Jufri berkata, dalam tempoh 4 hari di utara Syria, pihaknya telah mengagihkan 1,200 pek makanan panas serta 250 kotak makanan yang memanfaatkan kira-kira 1,550 keluarga. Selain itu, Aman Palestin turut menyediakan klinik bergerak bagi memberi bantuan perubatan kepada penduduk utara Syria yang kini tinggal di kem pelarian dan di rumah bekas runtuhan. Kita pun telah mengadakan satu mobile klinik di sepanjang 3 hari di Jandares dan kita telah memberikan rawatan dan juga ubat-ubatan secara percuma. Seperti mana kita maklumi, mereka adalah mangsa gempa bumi yang berada di Jandares ini, di mana inilah tempat yang paling teruk terkesan. Terdahulu, Aman Palestin telah memperuntukkan $60,000 sebagai bantuan kecemasan awal kepada mangsa gempa bumi. Kempen Ramadan Bersamamu yang bermula sejak 1 Februari lepas menumpukan bantuan barangan keperluan serta juadah iftar buat penduduk di Palestin, Syria dan Yaman. Kempen tahunan itu menyasarkan agihan sebanyak RM12 juta dengan anggaran penerima manfaat seramai 138,000 orang, khususnya keluarga miskin, anak-anak yatim, keluarga yang mempunyai ahli yang kurang upaya dan ibu tunggal. Menerusi kempen itu juga, Aman Palestin turut membina masjid di Al-Bab, Syria dan Masjid Sheikh Halil di Bar Ilyas, Beqa, Lubnan yang bakal memberi manfaat kepada ribuan pelarian Syria. Bagi memastikan nasib rakyat Palestin, Syria dan Yaman terus terbela, Aman Palestin komited untuk meneruskan misi ini dengan sokongan seluruh masyarakat. Aman Palestin telah mengemukakan pelbagai cara untuk seluruh rakyat Malaysia turut membantu dalam kempen Ramadan Bersamamu yang dianjurkan oleh Aman Palestin. Anda semua boleh menyumbang semampu yang mungkin dalam setiap produk-produk yang telah kita sediakan. Antaranya ialah tajaan iftar, bantuan kotak makanan, hadiah raya, pembinaan masjid dan juga tabung Ramadan Bersamamu. Sumbangan untuk kempen Ramadan Bersamamu boleh disalurkan ke akaun bank tertera atau layari www.jomenyumbang.com.